Assalamualaikum semua. Hari ini kami akan memperkenalkan tentang drone daripada Peret Mambo. And I'm reading it slow so I can understand it fully, appreciate my standing go out of this world. Ya, drone tadi cantik kan? Kami menggunakan Workbench untuk coding drone ini daripada jauh. Drone ni dia akan mula terbang kalau kita tekan space. Lepas tu nak ke kiri kita tekan left arrow, kanan kita tekan right. Kalau kita tekan W ni dia terbang lagi. Tekan W dia terbang lagi. Lepas tu tekan yang up ni, yang ni dia akan ke depan. Kalau tekan S dia akan flip ke depan. Yang A ni dia akan flip ke belakang. I sekarang ni D, D ni untuk berhenti. Kalau tekan ni dia landing lah, dia landing. Jom kita cuba drone ini. Another reason to breathe this air. Kita perlu tekan right untuk hidupkan drone ini. Never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates. Kami pada hari ini. Jangan lupa like, share, subscribe. Bye. Bye.